Firstly, alhamdulillah lah menang. Kita menang 9 biji dengan Pala United. Kita pun hari ni struggle juga dengan tak ada 3-4 player yang key player. So hari ni kita gamble player yang reserve masuk main dengan injury yang ada. So alhamdulillah kita menang lah. Untuk hari ni kita kena menjawabkan diri dengan tim yang bawah-bawah kita lah. So walaupun kita kata menang besar, 9 tu besar lah bagi kita. Coach rasa masih ada lagi tempat untuk kita baiki untuk next game menentang Kelantan. Ya, memang kalau ikut dari segi game tu memang kita agak kurang sikit lah, no? Sebab walaupun kita dengan jaringan 9-0, tapi jaringan tu tak berapa ni sangat. Cuma kita nak tengok pattern play kita, nak passion macam mana untuk dalam team lah. Sebab kita harap dengan Kelantan ni insyaAllah kita dapat kutip 3 poin lah. Kita mengharapkan satu kemenangan. So pandangan peribadi coach kepada pihak MPM yang mengorganisasikan LWN ni? Saya rasa kena perbaik banyak lagi lah dari segi liga, penganjuran apa semua. Sebab kita balik kepada matlamat kita. Kita nak set up, nak wujudkan tim wanita yang berjaya. So kita nak buat betul-betul. Jangan buat sekadar nak lepaskan batuk di tangga. Lepas tu kita tuding jari. So kalau nak buat liga, buat pergi profesional. Sebab kita kata-kata player, kalau betul-betul player ni dibuat macam lebih kurang macam Piala Presiden atau Piala Belia, saya yakin dengan skuad yang ada ni dalam Malaysia ni boleh pergi jauh. Tapi masalahnya bila liga kita sekadar buat liga saja. Kita tak orang kata apa, tak serius. Bagi ada, lepas tu collect player pergi main. So macam mana kita nak ada result? Betul tak betul? So macam juga set up untuk national team. Lagi 2 minggu nak pergi. Team mana-mana pun pergi mesti kena punya. Kan? Kalau kita betul-betul nak solid, buat liga bagi proper sikit. Kan? Buat bagi depa ada kontrak untuk player. Budak-budak ni habis liga ni ke mana arah depa? Habis bulan 5 contoh, liga main bulan 3 4 5. Habis nak main untuk set up bulan 10 pula panggil pula. Jadi ke mana arah tuju player? So kita tak dapat. Satu yang kita tak ada dari dulu. Nak kata benda ni baru, benda ni dah lama dah. Takkan kita tak sedang lagi kita nak buat. Betul tak? Itu saja. Okay, so harapan coach untuk bola sepak wanita Malaysia dan Pulau Pinang juga? Untuk Pulau Pinang insyaAllah kita akan bawa tim Pulau Pinang ke satu tahap yang lebih baik lah dari sebelum-sebelum ni insyaAllah. Dengan kekurangan kita pun bergerak sendiri, dibantu sikit-sikit oleh Penang FA. Majoriti budak-budak pun atas semangat, walaupun tak ada allowance, tak ada apa bayaran dibuat, tapi semangat mereka nak main-main tu membuatkan kami di barisan pengurusan ni cuba bagi yang terbaik. So kita berusaha untuk baikkan untuk nama Penang lah. Untuk dari segi Malaysia, banyak benda yang kena buat. Cari yang betul-betul yang orang kata nak membantu bola sepak wanita. Jangan sekadar nak duduk di di jawatan saja.